السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير Sadaqallahul Azim. Terima kasih Tuan Pengurusi Majlis kepada semua aliyatan kuasa karya, Tuan-Tuan Pegawai Masjid, Muslimin dan Muslimat mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah kita membaca kitab Tajizib Atraful Hadis pada huruf Amzah yang pertama muka surat yang ketujuh. حرف حمزه حروف الحمزه حديث الأول آتي باب الجنه يوم القيامه فأن تفتحوا فيقول الخازن من انت فأقول محمد فيقول بك أمرت alla aftaha li ahadin qablaka rawahu imam ahmad an anas bin malik radhiyallahu an kata nabi sallallahu alaihi wasallam ati babal jannah tibalah aku di pintu syurga yaumal qiyamah pada hari kiamat fa anstaftihu terus aku pinta dibuka pintunya Fayaqulul khazin. Maka berkatalah yang menunggu pintu syurga. Al khazin. Man anta. Siapa kamu. Faakulu. Lalu aku berkata. Muhammad. Aku adalah Muhammad. Fayaqulu bika. Kata penunggu itu. Bika umir tu. Aku ni diperintahkan untuk engkau. Allah aftaha tidaklah aku membuka li ahadin kepada siapa-siapa pun qablaka sebelum daripada engkau. Hadis ini adalah riwayat daripada Imam Ahmad daripada seorang yang berkhidmat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Baik, tuan-tuan yang saya hormati, siapa orang yang pertama masuk syurga? Jawapannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi sampai di hadapan pintu syurga, Nabi tanya kepada penjaga dia, Al-Khazin yang menjaga pintu syurga. Bukalah pintu ni. Penjaga tu tanya pula, man, man, anta? Siapa kamu? Jadi malam ni kita dapat man anta pun jadi. <laughs> dapat man anta pun cukup lah. Apa yang belajar hari ni? Man anta? Siapa awak? Malaikat tanya Nabi, kamu siapa? Takkan malaikat tak kenal Nabi Muhammad. Takkan malaikat-malaikat tak kenal ni Nabi Muhammad ni takkan tak kenal. Tapi buat siapa Nabi malaikat tanya juga pada Nabi. Pak saya aman. Pak saya tugas. Pak saya kerja. Tonton tengok dalam cerita Isra' dan Mi'raj, kisah Isra' dan Mi'raj. Setiap tingkat langit yang Nabi nak pergi tu, semua malaikat tahan. Takkan dia tak kenal Jibril? Kira lepas palang lah. Smart tag sudahlah. lah. Tak pun touch and Lepas gitu lah. Tak, tahan. Siapa ni? Muhammad. Aku bawa Muhammad. Tanya, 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 tanya. Paksa apa? Paksa ta'atnya Toh malaikat kepada perintah Allah. Siapa nak lintas, siapa nak tanya dulu. Kalau semua orang macam ni, selamat selamat. Kita hari ni tanya VIP nak mampu eh. Han tak kenal aku. Minggu depan tukar. Padahal tugas kita. Saya teringat dulu tahun 1988. Waktu tu sukan Olimpik. Dekat Seoul. Dekat Korea. Siaran langsung dia tunjuk gambar pemimpin Malaysia melawat kem sukan Malaysia punya. Dia pergi melawat. Orang Korea tu, dia tahan pemimpin Malaysia tu, saya tak sebut kan nama dia. Sebab saya tak pakai tag nama dia. Bayangkan tuan-tuan. Satu orang jaga, pergi tahan Amba Allah ni. Sebab saya apa? Sebab saya tak pakai tag nama. Dah pakai, baru masuk. Ni dia. Ni. ni cerita Korea dulu ni waktu jadi sukan Olimpik dulu ni. Yang ni dia nak cerita kepada kita betapa amanahnya para malaikat. Betapa mereka ni taatnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila Nabi kata bukalah pintu, "Man anta? Hang siapa?" "Muhammad." Dia kata, "Aku tak pernah buka pintu ni melainkan hanya untuk engkau." Subhanallah, masya-Allah. Tuan-tuan yang saya hormati, yang kedua dia yang Nabi nak cerita dalam hadis ni tentang kemuliaan Nabi. Baginda adalah orang yang paling bangga, paling ramai sekali pengikut umatnya di hari kiamat. Semua Nabi-Nabi ni berbangga-bangga dengan pengikut masing-masing, umat masing-masing. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cukup suka dengan kita. Sebab kita adalah yang paling ramai umatnya kepada Nabi-Nabi nak banding dengan Nabi yang lain. Nabi kita, Nabi Muhammad. Umat kita lah yang paling ramai sekali. Kebanggaan Nabi pada kita. Sebab kita lah umat Rasulullah yang paling ramai. Masalah dia. Kita bangga tak kita ni jadi umat Rasulullah? <laughs> yang tu yang jadi persoalan tu. Bangga ke tak bangga jadi umat Nabi Muhammad? Apa benda yang menunjukkan yang kita ni bangga jadi umat Rasulullah? Kita tonjolkan, sifat Rasulullah dalam diri kita. Kita tonjolkan akhlak yang Rasulullah buat. Kalau boleh kita benda akhlak macam akhlak Nabi Muhammad. Kita laksanakan apa tuntutan yang Nabi Muhammad ajar. Sunnah yang Nabi Muhammad tinggalkan. Itulah tanda yang kita ni bangga. Kita ni bersyukur. Kita ni jadi umat Nabi Muhammad. Tapi apalah maknanya tuan-tuan. Kita ni dengan Nabi Muhammad tak kenai dengan sunnah Nabi kita rasa tak apa nak sesuai duk pelan-pelan tolak sunnah Nabi sunnah Nabi ni boleh buat penyakit sunnah Nabi ni kalau ikut tak kita dapat penyakit tapi nak di hari kiamat nak jumpa Nabi minta syafaat di hari kiamat nak jumpa Nabi nak minum telaga kausar Duk minta ayam telaga kausar. Tak malu kata tuan, tuan Besok sampai di hari kiamat malaikat cabut kita pergi lontar jauh-jauh. lempak jauh-jauh. Tak malu Nabi kata, itu umat aku tu yang lempak siapa? Muhammad, kamu tak tahu lepas kamu mati. Buat-buat ni, buat hak benda hak kamu tak nak buat. Mereka ni duk buat benda hak kamu tak nak buat. Sebab tu dilempar jauh-jauh. Jangan rapit dengan telaga kausar. Soalan yang kita kena tanya pada diri kita Dapat tak tuan-tuan kita ni minum Ayat Telaga Kausar Nabi Sallallahu alaihi wasallam Kalau perangai kita macam ni Dengan tak sayang Pada dia boleh pergi tukang Sunnah lain pula Duk kata hak lain lebih bagus daripada apa yang dibawa Oleh Nabi Sallallahu alaihi wasallam Kalau kita ikut Nabi kah, Kita tak ikut Nabi kah, Nabi Muhammad ada hak di syurga Ni hadis yang kita baca ni. Tak ada orang yang malaikat buka pintu syurga mula-mula sekali, nombor awal sekali. Melainkan hanya untuk Nabi. Maknanya Nabi Muhammad, ah, dia dah di syurga lah. Kita ikut dia ke, kita bantah dia ke, dia ada syurga. Yang tak tentu lagi kita. Jadi kalau orang tanya pada kita, nak ikut siapa? Aku nak ikut orang yang dah gerenti masuk syurga. Siapa yang gerenti masuk syurga? Ya, tak ni jawab. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dia jawapan dia. Dak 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 hang ah, la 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 ni kita duk keliru aku duk keliru ah. aku duk keliru pasal apa? Dah ni kata lagu ni, hak ni kata lagu ni, nak lagu apa? Aku ikut orang yang dah boleh masuk syurga. Siapa dia orang yang dah boleh masuk syurga? Orang yang dah confirm masuk syurga ialah Nabi Muhammad. Kalau gitu aku ikut dia. Apa jalan dia, apa cara dia, aku ikut. Mesti betul lah. Takkan dia masuk syurga kalau dia salah. Yang tak betul, yang tentu salah kita. Pelik tuan-tuan. Yang tak tentu masuk syurga, tak mau ikut orang masuk syurga. Pelik. Yang belum tentu masuk syurga, bersungguh-sungguh nak ikut orang yang belum tentu masuk syurga. Salah tuan-tuan orang yang nak confirm masuk syurga Nabi Muhammad baik aku ikut dia sebab tu ada orang ikut Nabi sebiji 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 rambut cara Nabi janggut cara Nabi duduk cara Nabi jalan cara Nabi makan cara Nabi tidur cara Nabi semua cara Nabi ibadat cara Nabi muamalah cara Nabi nikah cara Nabi bekerja dengan cara Nabi sebab apa? sebab aku nak mau ikut orang yang masuk syurga lah iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai potong kuku pun ikut cara Nabi. Kita mai belasah, mai potong kuku, mai gigit jari, menggigit kuku sambil dengar khutbah. Potong dengan gigi, dah potong, jatuh tak kapek. Mai hamba Allah, sebaik dia buat sejadah, jenis tak buat sejadah, melekat kuku. Tang mana kita ni tuan entah. Jadi kalau kita nak selamat, kita ikut orang yang dah confirm masuk syurga. Orang itu ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia lepas titian sirat, dia lepas telaga kausar, baginda lepas segala bendanya dan dia masuk syurga. Kita pun nak jadi lepas macam tu juga. Minan nabiyyin, wassiddiqin, wa wassalihin walaupun kita ada kerak lapan sekalipun, aku tetap nak ikut Nabi Muhammad. Paksa jalan yang dia bawa ni, confirm betul. Hadis yang pertama. Baik. Yang kedua. Itil ma'ruf. Bunyi bacaan tu. Bukan itil, walaupun dia ada amzah. Bunyi dia, i. Amzah tu bunyi lagu mana? Kalau disambung daripada sebelum dia, dia wujudlah Amzah tu. Tapi sebab saya kita mula pada huruf alif di situ, maka Amzah dia tak dibunyi. Dia tak boleh dua alif dengan Amzah dalam satu perkataan. Dia tak boleh baca itil. Dia tak mahu kalau kita baca Quran tajwid lah. Dia baca itil. Sebab apa i? Sebab bawah pada Amzah tu rumah ya. Iktil Kalau kita baca tajwid. Wajitana bil mungkar. وانظر ما يعجب أذنك أن يقول لك القوم إذا قمت من عندهم فأته وانظر الذي تكره أن يقول أن يقول لك القوم إذا قمت من عندهم فجتنب رواه الجماعة بأيت المعروف داتانكا كِبَيْك Al-Ma'ruf Baik Bawa kebaikan Bawa ke ma'ruf ma bil mungkar Dan kata dia lagi Yang mana mungkar itu Hendaklah kamu jauhi Wanzur ma yu'jibu Dan hendaklah kamu fikir Dan hendaklah kamu telek terlebih dahulu Apa yang kamu nak cakap Ma yu'jibu Udhunaka ayakula lakal kaum hendaklah kamu bertutur dengan perkataan yang mana suka dan mana telinga engkau mendengarnya. Idza kumta min indihim fatihi ditakdirkan kalau pertuturan itu pada kamu ketika kamu berjauhan daripada penutur wanzuril ladzi takrahu ayyakulalakal qaum idza kumta min indihim fajtanbih Maka pertuturan itu hendaklah dikeluarkan dan sebaliknya begitulah juga rawahu al-jama'ah. Baik, hadis ini dia nak cerita apa? Pertama, itil ma'ruf. Tolong bawa, tolong buat benda ma'ruf. Ma'ruf benda baik. Nabi pesan pada kita apa dia? Tolong kerjakan benda yang baik. Perbuatan yang baik. Nabi pesan. Apa-apa benda yang baik, tolong buat. Tadi ada budak tu ambil uduk kat luar. Dia kata kat saya, Pakcik, ni cincin Pakcik ke? Saya pun tunjuk cincin saya. Saya ada cincin dah. Tu cincin siapa? Mana saya tahu. Pergi bagi ke orang masjid. Suruh dia bersimpan. Siapa ada cincin, pergi ambil. Dia simpan cincin tu, tak tahulah. Dia bagi kat siapa? Main tanya kat saya, Pakcik, ni cincin Pakcik ke? Nampak sangat tua saya panggil Pakcik. Tak? Sebe Pak Cik panggil lagi tua. Kita sembunyi benda hak jatuh tu pun kita tolong simpan sah itu pun benda baik. Dok tengok dompet orang yang tu malas payah. Cari banyak kerja pula biar pergi situ. Ambil pi bagi kat jantan kuasa ni ada tabuk ni dompet apa hilang tu. Itu pun kebaikan. Tuan-tuan bayangkan berapa banyak kebaikan. Yang paling kecil sekali apa? jumpa paku jumpa batu jumpa kayu tengah-tengah jalan tu tolong selamatkan orang daripada batu paku tadi pun itu dah dikira sebagai sedekah. Kalau yang tu pun rasa berat sangat senyum pun dah dikira sedekah. Tu pun dah nama baik dah. Senyum pun dapat baik dah tuan-tuan. Tuan-tuan tengok satu orang nak bangun sat lagi ni, kawan jenis sikit pinggang lah. Nak bangun tu kena tekan dekat kapek dulu, main gagah kat dinding dulu baru boleh tegak. Tegak tu pula tak boleh jalan terus. Kena dia baru boleh konak. Tuan-tuan tolong -tuan angkat dia. Tuan-tuan tolong -tuan jadikan badan tuan-tuan ni tempat dia bersandar pun dah kira baik lah. Sebab ada orang yang sakit pinggang macam tu. Nak bangun Allah. Sebab tu tu imam kena fikir juga makmum. Dia baca ayat panjang, dua muka satu rukaan, teriak makmum. Aku tak main dah masjid ni kena fikirlah oh nak bangun macam mana jangan laju sangat jangan cepat sangat ada tu imam hak rukuk lama sujud pun lama dia tak tahu orang tua ni sujud lama pun terkentut jenis luas macam mana tu berungut terkentut pula itu pun dikira kebaikan tuan-tuan punyanya banyak makna kebaikan ni bukan setakat wakaf saja Benda hak baik ni tuan-tuan kalau sebut tang wakaf saja kita ada sebut ilmu yang dimanfaatkan ilmu apa nama sedekah jariah doa anak yang soleh tapi jarang kita sebut yang dapat pahala berpanjangan tu apa al-Quran mushaf yang diwakafkan Tuan-tuan duk letak Quran di masjid di surau ni orang duk baca Quran tu berpanjangan pahala kita duk letak pada mahat tahfiz Budak-budak duk usung Quran sampai koyak. Tuan-tuan tahu tak? Budak-budak hape Quran ni tuan-tuan sampai koyak. Duk buka, buka, buka silap. Yang letak di masjid ni tak buka-buka 10 tahun. Yang buka, anak-anak. Bagi orang baca. Saya suka lepas semayang subuh, Tok Imam ambil Quran, makmu ambil Quran, baca semuka. Habis, habis semayang, balik. Habis baca Quran, balik. Baca sikit-sikit. Wa bashirin ladhina amanu. Makmum pun ikut. Wa bashirin ladhina amanu. Ikut. Wa amilu salihat. Makmum pun ikut. Wa amilu salihat. Sehari semuka, setahun habis 30 juzuk. Kalau rajin lagi tu imam, baca makna pula terjemahan. Tiap-tiap kali subuh. Sat lagi mai sembahyang Zuhur, habis sembahyang Zuhur surah Waqiah. Sat lagi habis sembahyang Asar, sat lagi baca pula surah al muk. Ni tuan-tuan dah ada ni. Ni surah al muk. Kayanya banyak. Kita duk baca ni tuan-tuan ni dapat pahala ni. Termasuk yang dapat pahala berpanjangan tu apa? Tuan-tuan sediakan wakaf tempat orang duk menunggu bah. Duk tunggu orang buat kerja, duk tunggu dapat pahala berpanjangan. Termasuk yang dapat pahala berpanjangan mengairi sungai, longkang, parit. Dapat pahala yang berpanjangan. Tuan-tuan, kiyah adalah macam-macam. Itil ma'ruf. Bawa kebaikan. Buat kebaikan. Wajitani bil mungkar. Dan jauhilah kemungkaran. Nombor dua pesan Nabi. Wajitani bil mungkar. Jangan buat benda mungkar. Sikit pun tak mau sebab kita takut dia jadi berpanjangan. Pasal Nabi pesan wajitan nibil mungkar. Jauhi daripada mungkar. Yang keserusnya ketiga wanzur ma'yu jibu uzunaka dan hendaklah kamu tengok ma'yu jibu uzunaka. Kamu kena tengok benda yang benda hak kamu suka dengar pada telinga. Kalau telinga kamu sendiri suka mendengar Ayakulah lakal kaum idha kumta min andihim Fak. Kalau telinga kamu sendiri suka mendengar apa yang kamu cakap, maka kamu cakap. Maka kamu boleh cakap pada orang ramai di kalangan kamu. Maknanya tuan-tuan, kalau kita ni nak bercakap, Nabi pesan. Cuba dengar pada telinga kamu sendiri. Kamu suka tak kalau orang cakap, paksa kamu, apa yang kamu cakap? Kalau kamu suka, kamu cakap. Kalau kamu tak suka, tak payah. <tik> Wanzur allazi ta'antak uh, takrahu ay yakul laqal qam idha kumta min indihim fajtam. Kalau benda yang kamu nak cakap tu benda yang kamu sendiri pun tak suka orang bercakap pasal kamu, maka elakkan daripada bercakap. Nombor tiga pesan Nabi pada kita, nak cakap ni kena tengok. Orang kita ni ada sebut cakap malam-malam lain, cakap siang-siang lain macam mana atau lupa beribasah malam-malam pandang-pandang siang-siang apa tau lupa nak tengok tu kiri kanan dulu nak cakap nak cakap kena tengok dulu main bukan main bercakap kadang-kadang kita bercakap ni kok suka kita kita duk kata dekat laki orang hang tengok menantu laki wah tau aku tengok tau macam mana tu dia tak tahu adik dia sebelah orang yang kita kata tu adik dia sebelah kita tuan-tuan tahu di sekolah saya tu ada 3 4 orang saya pun tak tahu 3 4 orang penyanyi pelakon mak bapak dia duk sekolah saya saya tak tahu depa tak harap depa pun tak habaq kat saya Ada satu juara akademi apa Mak dia ada kat sekolah saya. Saya tak tahu. Buatnya saya kutuk budak tu depan mak dia macam Anak dia pelakon. Duk sekolah saya. Ia anak ni pelakon Pak Lawak ni. Ia anak dia jadi pelakon Pak Lawak. Mak bapak dia duk mengaji dengan saya. Baru minggu lepas saya tahu. Anak dia tu Maharaja Lawak. Mana saya tahu kita akan kenal Maharaja apa kopi Maharaja kita tahu. Rupanya anak dia, program Maharaja Lawak, anak dia masuk. Mak dia pula duduk mengaji saya. Oh, ah, sebab tu nampak. Ada pula yang anak menakan dia pula mati COVID baru ni. Artis apa tu? mati mengandung semua ni. Mak menakan dia duduk situ pula. Kalau saya kata benda tak elok lah, apa rasa dia pak kita ni tak tahu ni tuan-tuan dalam kita-kita masyarakat kita ni dalam kaum kita ni siapa orang begitu? kita tahu kadang kita kata kat kedai tu masak tak sedap padahal pak dia sebelah kita ha makan nasi tau nak kedai depan tu sedap hmm. kari kepala ikan apa masam bila punya kari pak dia sebelah Kadang kita kutuk dia pula. Oh, kaya dia tu. Kaya apa itu mesti menang nombor ekor. Kadang adik dia sebelah kita. Sebab tu Nabi kata, tengok dulu sekeliling kamu dengan siapa kamu nak cakap. Yang kedua, Nabi pesan. Bila nak cakap tu, cuba fikir dulu. Telinga kamu ni suka tak apa yang kamu cakap. Sebab tu kalau kita nak cakap, nak puji orang. Puji belakang. Lagi bagus. Kalau tak ada benda nak cakap apa, Diam. Diam. Kita duduk komen tu imam baca. Duduk nyembang kaki lima. Imam tadi baca ayat pendek. Aku tak ada nak bertihak dia rukuk lah. Apa punya imam. Buat kepala lembek lagi gitu. Dia tak tahu cucu tu imam sebelah tu. Tok. Tadi ada orang kutuk tok. Dia kata apa? Tok tak jadi imam. Baca ayat pendek. Tak ada nak bertihak. Amin tunjuk kat tok mana dia. Tu orang tua tu. Ha, jadi imam besok aku tak mau, aku letak je atas. Ha, sudah. Terasa tu tuan-tuan, dia letak je Tak mau jadi imam. Jenuh hmm. tu lebih tu pula nak ganti jadi imam. Lagi pendek ayat dia baca. Ena'a ta'ina bagi dua. Rekat satu-satu. Ena'a ta'ina rekat satu. satu. Ta satu. Hak kedua ni fasal lili Ah ha, baru hantar macam nak jadi imam. Sebab tu tuan-tuan, bila kita nak cakap berhati-hati. Macam saya ni nak ceramah Sebab tu orang Arab kata bercakap ni lebih tajam daripada pedang. Pedang kalau saya ada tuan-tuan, kalau saya mengamuklah tiga empat orang depan ni, tak boleh lari mana. Yang paling untung siapa? Hak depan pintu. Saya bawa pedang dia lari dah. Sebab tu perkataan lebih bahaya daripada pedang. Pedang kalau dia libah hak depan ni Tapi perkataan kalau dia libah satu dunia boleh dengar. Sekarang apa yang kita nak tengok ni tuan-tuan ini. Ni secara langsung sampai ke mana? Berapa ribu duk tengok kita sekarang? Hak sekarang, lepas ni tengok lagi. Bahayanya tuan-tuan kalau kita cakap tak berlapik, kalau kita cakap tak ada fakta, kalau kita cakap tak betul, kalau kita cakap salah, dia akan sebar satu dunia Nak betul balik bukan senang Sebab tu Nabi kata Wanzur Tengok apa benda yang kamu nak cakap Jangan main sedap mulut saja nak cakap bentar mikrofon kat depan dia Baik Maksudnya hadis ini mengarahkan kita Mengelokkan akhlak Menjauhkan umpat celah Dan kata-mengata sesama Islam Baik hadis yang ketiga afatul almin nisyan wa idha'atuhu an tuhaddisa bi ghayra bihi ghayra ahli rawahu ibnu abi Shaybah. nabi sallallahu alaihi wasallam sebut afatul almi an nisyan penyakit kepada orang yang mengaji ni apa lupa Afatul uh, al penyakit orang mengaji apa dia? An-nisyan, lupa. Lagi yang kedua kata dia wa idha'atuhu an tuhaddisa bihi ghaira ahlihi. Yang kedua dan kalau diajarkan ilmu kepada yang bukan tarafnya itu nama dia sia-sia. Riwayat rakyat Ibnu Abi Syaibah ada dua benda yang Nabi sebut dalam hadis ni. Nombor satu, penyakit orang mengaji. Apa dia penyakit orang mengaji? Lupa an-nisyah. Allahu Akbar, tuan-tuan. Ini penyakit kita, penyakit, kita. penyakit kita. lupa. Sebab saya Lupa. Lupa. Lupa itu sifat kita. Ada lupa yang bagus, ada lupa yang tak bagus ada lupa tanda-tanda lain. Baik. Ada benda yang lupa sebagai satu nikmat. Sebagai suatu nikmat Allah lupakan dia. Apa dia? Allah bagi ke orang perempuan. Dia lupa sakit bersalin. Waktu bersalin hari itu, retak hospital. Punya kuat menjerit. Siapa yang pernah tunggu isteri dia bersalin tak tahu dia dengar pada pengalaman tambah pula sekali beranak tu empat bangsa sekali duduk berlawan aduh Allah sakit mai hak pula ayo yo kuat tu, tuan-tuan naik rumah tu. habis-habis salin dia jahit lah apa semua ni dia kata kat laki dia abang oi cik tak mau dah beranak seksa tengah beranak cik tak mau dah kemarin pergi cik ngandung pula dah dalam duk tak mau tak mau mengandung pula. Allah bagi dia lupa. Kalaulah dia tak lupa sakit saling tu tak mau dah beranak macam mana tuan-tuan. Abang nak beranak cek tak mau serik dah. Tapi Allah bagi pada depa lupa pilah. Supaya dapat nikmat manusia ni bertambah kalau tidak siapa nak jadi khalifah. Yang kedua, lupa dengan sebab memaafkan orang kesalahan orang lain. Berapa banyak kita buat salah dengan isteri, kita minta maaf, isteri maafkan kita. Dia lupa salah kita. Dia lupa sungguh, tuan-tuan. Cuba tengok Nabi Muhammad melupakan musuh-musuh Nabi Muhammad bila masuk Islam. Nabi sayang dekat mereka. Nabi bagi kerja dekat mereka. Nabi tak ada nak ingatlah. Itu lupa yang penuh dengan kenyakmatan. Ada juga, tuan-tuan, lupa sebab dia benda tak penting. Sebab itu otak kita ni ada berapa bahagian. Orang selalu sebut otak ni dua bahagian. Otak kanan, otak kiri. Sebenarnya dia ada tiga. Dua otak ni kiri kanan. Tapi dia ada tiga side. Side hak ni, hak depan sekali ni. Side hak tengah, side hak belakang. Dia ada tiga side. Memanglah dua. Hang kita tengok dua. Tapi dia tiga peringkat. Peringkat pertama, Duk tang depan ni. Ni, saya start kuliah tadi 8 5 minit. Apa yang tuan-tuan dengar tadi ni sekejap ada, sekejap simpan, sekejap lupa. Apa yang saya ajar tadi? Apa ramai ingat? Man anta, ha, dia ingat. Oh ada yang oh man tu lupa. Sebab tu dia mesti ah lupa nampak. Automatik dia garu dahi dia. Lupa kata Allah, lupa nampak. Sebab tang sini. Apa yang kita dengar tadi, baru tang sini ingat. Siapa yang sebut man anta tadi, setahun dia tak lupa. Sebab dia ingat tang sini lah. Aku duk ingat lagi Ustaz Qasim mengajar aku man anta sampai sini. Satu lagi ingatan yang takkan hilang, nama ada di belakang. Di bahagian belakang kepala kita nama kita sendiri, nama anak, nama cucu, nama mak, nama kampung, nama negeri dia takkan lupa di belakang Sebab tu kalau tuan-tuan tertomoi, eh, jatuh motor, benjer dai, insya-Allah tuan-tuan ingat. Mat, mat. Bengkok dai ni. Mat. kenal kena aku, kena aku, kena tak? Ni apa-apa? apa Dia Apa? kita gitu. Aku ingatlah. Pak saya apa? Pak saya dia baru tertomoi. Tetapi kalau dia terlentang, jatuh bila ayak depan tu tengah duduk-duduk, terlentang kepala ke belakang, cuba tu tanya dia. Mat, ni berapa mat? Wah. Tu yang jadi biul. Seminggu ke, oh tak ingat. Ni, hak belakang. Sebab tu orang tua-tua pesan, jangan tanpa belakang kepala orang. Bergegau tak dia, ingatan dia lost. Dia habis. Berapa banyak orang yang jatuh bilik ayam? Hak belakang tu. Cuba kita tanya, Haji, Haji Mat jatuh bilik ayam. Dia tertumuh ke terlentang? Dia tegak tu tak jatuh. Bodoh ha? Aku tanya dia jatuh belakang ke depan. Dia kata jatuh ke tepi. Tepi tak apa. tu bertiga nama dia. Tapi kalau jatuh ke belakang ni tuan-tuan. Kadang dia koma, kadang dia pensan, kadang dia tak ada. Dia tak ada. Sebab tu kalau hak belakang ni Tuan-tuan lupa Tu nama dia Nyanyok Sepatut tak boleh lupa Haa nama apa Kamu nama apa Tu yang aku masuk hospital Lupa nama Sebelum masuk ingat Ingat nama Osman Macam tu bila masuk lupa tu Ha, nampak Agak-agak kita nantak dia Tapi mana Sebelum masuk hospital, hang ingatlah nama hang apa? Ingat nama Osman. Ni hang ingatlah lepas masuk ni. Tak ingat, lupa. Lah. Pak siapa? Bahagian belakang switch dia kacau. Sebab tu bahagian switchboard belakang ni tuan-tuan jangan duk kacau. Kalau hak belakang ni dia kacau, dia jadi nyanyok, dia jadi gila, dia jadi pelupa. Sebab tu kalau kita nak mengaji, pastikan ilmu kita duk tengah-tengah ataupun duk tam belakang kepala. InsyaAllah tak lupa lah. Kalau duk tang sini tuan-tuan, keluar pada pintu cermin tu, dia tengok cia kotia depan tu, dia lupa tu. Ha ni. Jadi, waktu saya duk mengaji dulu, macam mana nak bagi ingat? Supaya hafazan Quran ni, melekat tak hak di tengah-tengah kepala, melekat tuih di belakang kepala. Macam kita lekat surah Al-Fatihah. Tuan-tuan hari ini melekat surah Al-Fatihah. Tolaklah macam mana pun. Tak boleh lupa lah. Paksa dah tang sini lah. tu yang saya doa aja budak-budak yang nak hafal Quran. Nombor satu, baca satu muka surat empat puluh kali. Tuan-tuan di sini yang nak hafal surah As-Sajdah, nak hafal surah Al-Insan, kok-kok nak jadi Tok Imam lagi dua tahun, Baca surah As-Sajadah tu, satu muka surat tu 40 kali. Satu ayat 40 kali, satu ayat 40 kali. Lepas cukup 40 kali, baru hafaz. InsyaAllah tuan-tuan, kalau tuan-tuan boleh hafaz. Tuan-tuan bila baca tu, seolah-olah tuan-tuan nampak ayat Quran depan mata. Maknanya ingatan kita ni dah kuat. Ha, lepas tu pantang dia. Lah, ya. Ada yang kata tak boleh makan kepala ikan lah apa lah pulang. Memang saya sampai lah tak makan kepala ikan, kari apa semua tak makan. Sampai sekarang. Orang kata ustaz yang tu lah sedap. Sedap pun suka hang lah sedap benda-benda lain lagi. Sebab saya lebih sayang hafalan saya ni daripada benda tu. Saya takut bila makan benda-benda tu dia ganggu ingatan. Yang kedua, jangan buat maksiat. Jangan duduk tengok benda haram. Dia ganggu kita. Kita punya ingatan. Al-ilmu nurun. Kata guru Imam Syafi'i. Ilmu ni adalah cahaya. Nurullah la yahdi alal ma'asi. Cahaya Allah tak akan masuk dalam orang yang buat maksiat. Cahaya tak akan masuk dalam orang yang buat maksiat. Dan itulah penyakit orang yang mengaji. Nama dia apa? Nama dia lupa. Afatul an al an-nisyan. Yang kedua. Kata Nabi SAW, Wa'idha'atuhu an tuhaddisa bihi ghaira ahlihi. Dia kata ilmu yang sia-sia ni apa? Ilmu yang sia-sia ialah ilmu yang diajar bukan pada orang dia. Birairi ahlihi. Bukan pada orang dia. Pergi aja budak tadika ilmu rumah tangga. Budak tadika lima tahun. Adik hari ni kita nak belajar zihar. Nah? Ulang adik. Zihar. Pakai dua hafal budak tu Zihar tu menentang apa? Dia tak ada faedah untuk dia. Umur dia empat tahun pergi ajar umrah dan haji. Dam takhir, dam apa semua pergi cerita kat budak terdikah. Tak. Dia tak boleh. Bukan semua ilmu kena pergi ajar kat dia. Okay. Nak mengajar ni kena tengok dengan siapa. Tuan-tuan, saya ni baru 2 3 hari ni start ceramah balik. Start kuliah balik. Kau tahu tak ada ceramah PKP. Dok ceramah dalam Facebook. Dulu saya tak ada kuliah maghrib. Sebab apa? Sebab dok ceramah. Kuliah tak ada. Sebelum ceramah, kerja saya kuliah sepanjang masa. Saya start mengajar tahun 90. Tahun 90 dah start mengajar. Dah 32 tahun. Tua pada umur tuan-tuan ni. -tuan. Tapi nampak saya maintain. Muda, bela. Nak tahu apa tua dah? Nak tahu apa tua dah. Dia, dia sedut lemak. Bong. Baik, saya mengajak. Mula-mula kuliah maghrib. Ceramah kuliah. Ceramah tak ada. Kerja buat Tak mata. Nuh, supaya mata empau. Masjid-masjid Metang -masjid Janggui, Masjid Batu tahun 94-95. Sampai mengajak sungai dua, mengajak sampai belah-belah pulau ni, dulu-dulu ni. Lepas tu tak ada nak mengajak kitab. Dia pergi mengajar ceramah Tak ada kitab, main ceramah lah. Buat di padang, buat di masjid, buat di stadium, buat di macam-macam lah. -macam. Buat di TV, Lepas tu stop ceramah PKP. Ni baru nak start balik. Tak tahu lepas ni stop balik. Dia start dengan stop dua-dua sumpah. Eh. Tuan-tuan. Tuan-tuan bayangkan kalau saya ceramah di padang. Di stadium. Kehadiran 5 sampai 15, 20 ribu orang. Tuan-tuan nak expect apa? Kalau kita ceramah di dalam stadium. Misalnya saya pergi ke Singapura. Stadium Uh, Insun tempat dia pemain AAF Suzuki baru ni tempat tu saya ceramah tu di stadium tu stadium tu saya ceramah tu bila saya pergi Singapura atas stand tu penuh orang di padang penuh orang punya hebat orang Singapura ni tuan-tuan nak bayang apa kalau saya ceramah di situ dengan budak, dengan orang tua dengan bersesak, dengan panah dengan bunyi kereta, dengan ramainya manusia boleh tak saya ceramah tuan-tuan, Mengikut pandangan kita, Islam mengajar kepada kita. Agak-agak mereka itu tidur ke, balik ke apa? Masa itu saya tak boleh nak buka syarah macam ni lah. Tak boleh. Masa itu saya, jadi, saya kena jadi penghibur untuk mereka. Saya kena baca ayat Quran, saya kena baca hadis, saya kena menyanyi, saya kena gurau, saya kena melawak dengan mereka. Saya kena serius supaya dua jam mereka duduk dengan saya tu mereka tak terasa budak tak teriak yang isap okok pun tak jadi isap okok yang nak balik pun tak jadi nak balik dua jam mereka tunggu stay itu cara kalau kita nak berhadapan dengan orang yang ramai-ramai di padang yang duduk dalam gelap duduk atas motor yang duduk dengan dalam kereta ada yang duduk dengan dalam van yang duduk atas pokok yang bawa kerusi yang tidur atas lantai yang duduk atas padang yang mari pula bukan Islam. Yang mari pula yang tak tutup aurat tu. Tuan-tuan pergi ke Sabah tu. Saya pi ke Tawau. 30-40 ribu orang tuan-tuan di padang bandaran. Nak cakap apa ni? Penuh melanyuk ke hujung. Saya kena gunakan energi yang lain. Benda yang memudahkan mereka faham. Yang memudahkan mereka dapat. Saya tak boleh nak bawa mengikut pendapat. Syafi'i berpendapat bahawa benda itu adalah haram. Tetapi bagi pendapat Hambali, Hambali mengatakan pula, sampai bila nak selesai ni? Hambali kata macam ni, Ibnu Taimiyah kata lagu ni. Tapi pendapatnya dibantah pula oleh At-Tabari. At-Tabari dibantah pula pada sampai bila nak bantah? Ini, ini bukan kuliah. Sebab tu kalau kau nak cerita bab-bab yang dalil macam tu, kau pergi buka kuliah Buka kuliah, duduk dalam bilik ekon, ada kursi, ada kitab, ada semua. Ha, buka. Masih-masih ada kitab buka dalil. Ni cerita dia. Orang yang duk cerita masalah dalil ni, depa tak mengajak orang ramai-ramai Dia tak mengajak orang hak mari nu duk bawa usung, bawa kain, bawa tikak main mengaji. Tuan-tuan pi ke Sabah, pi ke Sarawak. Sekali depa mai tuan-tuan naik pick up. Daripada mana ni? Saya mai nak pi tu dengan sawit sepanjang jalan, naik bot, naik feri pula. Boya nampak ni. Saya kata dalam hati saya, ada orang ke puak-puak ni ni? Punya sepi ni, tak ada orang ke? Tapi hati saya kata, insya Allah kalau tak ada orang takkan mereka panggil aku. Siapa nak dengar ceramah kalau tak ada orang? Main belah kita pula, ramainya orang dekat jalan. Main masjid tak ada orang. Itu pelik kan? Yang tempat mereka pula, tak ada orang. Main ceramah tuan-tuan, main mana ni? Dia terbit sungguh. Nung pada dalam manu hak pada laman ni terbeik semua sekali. Subhanallah. Naik lori pick up tuan-tuan, penuh kat belakang Hilux. Ha sewa van lagi. Lampu kan dia dah. Puak-puak ni kalau tuan-tuan nak mengajar apa kat dia Tuan-tuan nak mengajar apa kat dia Depa nak sesuatu benda yang segar. Yang mudah bagi depa faham, yang boleh depa amalkan, yang boleh depa ikut maka kita ajar untuk mereka. Tapi, untuk hak mengaji, hak betul-betul yang -betul ni tuan-tuan, yang kena betul-betul nak bahaskan ilmu, tak boleh di situ. Sebab saat lagi mereka duduk tengok jam, mereka gaduh nak balik. Ni nak jumpa balik Ustaz Kazim ni bila ni? Tak jumpa dah kali ni, kali jumpa dah. Bukan senang nak mari ni, Sabah, Sarawak ni. Sebab tu kita ajar cara macam ni. Tapi untuk pengajian yang berkitab, Pengajian yang perlukan dalil ni, menurut pendapat yang ni, menurut pendapat, ambil keputusan yang ada. Tempat dia di mana? Di universiti. Tempat dia di mana? Di madrasah. Tempat dia di mana? Pada orang yang mengaji tetap. Yang tu. Sebab tu kita baca hadis ni. Nadia sebut, nak mengajar orang, kena tengok dengan siapa yang kamu ajak. Sesuai untuk ilmu dia, ni dia ilmu dia. Sesuai untuk orang ni, ni dia ilmu dia. Macam tuan-tuan tengok dalam TV Forum Perdana Ehwal Islam Satu ahli panel, tiga minit ya. Tuan-tuan nak expect apa tiga minit? Apalah huraian pun tak ada, dalil pun tak ada Dua minit, lima puluh saat Tu Dia punya manager floor Apa ni? Apa pengurus pentas Dah buat isyarat suruh so berhenti. Baru tiga minit. Nak cakap apa? Sebab tu, bila kita bercakap dalam forum perdana ehwa Islam, kita kena cakap zap sekali. Fakta sekali. Pak apa? Pak masa dia tiga minit yang ini, tiga minit yang ini, tiga minit alim moderator, sepuluh minit, kita berehat seketika, kita jumpa selepas ini. Jangan ke mana-mana. Udah. Tapi orang tak faham. Oh dia kata apa orang oleh pena cakap. Nah, hang tak jadi. Kok nak rasa panjang sikit, saya dapat slot kalau dah jodoh setengah jam. Setengah jam kalau dah jodoh, cerita buat keluarga. Tak apa. Dah orang komplain pula, tengah maghrib, duduk siapa. Orang maya maghrib, kalau jodoh-jodoh apa, ni kalau dah bodoh. Astagfirullahalazim. Dia tak tahu hak Sabah Sarawak ni pukul 6 masuk maghrib. Lah. Tuan-tuan pergi Sabah Sarawak maghrib pun apa? Mereka target Sabah Sarawak Brunei. Sebab tu mereka siar tujuh setengah. Sana dah habis maghrib lah. Kita baru nak start. Mereka target sana. Sebab tu kalau dah jodoh di Brunei, di Sabah Sarawak ni cukup laku. pak. Kan? siapa? Mereka tak ada kerja apa lah. Mereka nak tunggu berita. Tengok yang tu. Itu nama dia teknik pemasaran. Kalau kita menggunakan teknik pemasaran yang betul, cara yang betul dalam kita nak mengajar, insya Allah orang suka dengan teknik pengajaran kita. Kena bijak ni, hak mengajar ni tuan-tuan ni, hak kena kuliah maghrib ni kena bijak. Macam mana nak tarik orang? Sebab tu kalau kita ceramah empat orang je main, jangan duk marah pada orang yang main empat ribu. Saya main empat orang. Dia mai 4000 ni apa ni? Saya ni mengaji di Mesir ni. Ah oh, sudah. Memanglah tuan mengaji di Mesir, tapi tuan nak baca tu lambat nak habis. Jadi janganlah kita duk marahkan orang. Sebab tu Nabi ajak dah. Nabi ajak pada kita mengajar mengikut ahlinya. Jadi kalau kita pi, ustaz, ustaz pi ceramah dekat budak tadika, pi Tu macam mana ustaz boleh cakap dengan dak tadika? Kita jadi tadika. Okey adik-adik, buat tangan macam ustaz, pakak buat semua. Okey, macam ni. Satu, sa pakak buat satu, sa tadika. Saya sayang Allah dua dua. Tu budak tadika. Jangan pergi masjid. Tu imam, satu, sa ja tu imam. Jadi bodoh tu imam, tuan. Jadi mengajaklah orang mengikut kepada keahlian mereka. Baik, hadis yang keseterusnya. Afatuddin salasa. Faqihu fajir. Wa imamun jair. Wa mujtahidun jahilun. Penyakit bagi agama ni ada tiga. Afatuddin. Bukan Afatul Lazi pula. Tengok betul-betul. Tostek tu kelabu. Afatuddin penyakit agama ni ada tiga. Salah tak? Faqihun fajir, alim tapi jahat. Tu penyakit agama. Kita harap dia lah alim, dia lah cerita hak betul. Dia pula pergi ajak orang buat jahat. Patut dia lah mempertahankan sunnah Nabi. Dia pula menghalaikan orang ikut. Orang bantah sunnah Nabi. Dua, wa imamun jairun pemimpin yang zalim patut dia jaga rakyat dia pula pi cocok macam-macam kita kata tangguh lalu kaji dulu. tak apa hak lima tahun pun kena ah sudah tuan-tuan tak kaji habis ke dulu cek dulu kaji dulu hmm, dia kata tak aku suka dia yang ketiga apa dia wa mujtahidun jahil orang yang jahil tapi mengaku mujtahid ada tiga penyakit yang Nabi sebut penyakit yang merosakkan agama kita. Nombor satu, orang alim. Tapi jahat. Yang Nabi sebut dalam hadis Min andihim takhrujul fitnah wa fihim ta'ud. Daripada mereka lah timbulnya fitnah. Dan fitnah itu akan kembali pada mereka. Nabi sebut di akhir zaman yang paling jahat siapa dia? Bukan Isa Dadah. Nabi kata manusia yang paling jahat yang duduk bawah langit ni siapa? Ulama uhum syari man tahta adim istama. Ulama-ulama mereka adalah yang paling jahat sekali yang duduk di bawah langit. Bayangkan. Saya tak mau tuan-tuan sebab tu saya baik saya tak ulama. Tak apa saya tok gurau tak apa. Nabi kata hak paling jahat dekat-dekat kiamat ni ulama daripada merekalah mengeluarkan fitnah dan fitnah itu balik kepada daripada. Nombor dua kata Nabi wa imamun ja'ir pemimpin yang zalim. Yang ketiga kata Nabi wa mujtahidun jahil. Orang yang jahil yang mengaku dia adalah mujtahid dia boleh buat keluar hukum. Saya tak boleh buat keluar hukum, saya membacakan hukum. Ustaz apa hukum dia ni? Mengikut pendapat mazhab syafi'i, hukum dia yang ni. Yang tu je saya boleh buat. Saya tak boleh nak buat keluar hukum saya. Kalau kita melihat kepada, hang siapa nak melihat-melihat kepada siapa? Sebab tu kita perlukan kepada ulama. Sebab kita tak taraf kepada mujtahid. Tapi hari ni orang dengan beraninya, saya tak mau ikut mazhab. Saya nak direct dengan Nabi. Allahu Akbar. Tuan, zaman Nabi dulu ustaz, dia tak ada, dia tak ada ulama mazhab. Kenapa hari ni ada mazhab? Saya nak ikut Nabi. Oi. Oh. Asyah. Tuan tak jumpa ada orang macam ni? Jumpa. Saya pun jumpa. Main hantar surat berjela. Hantar mesej berjela. Satu hari, saya ni rajin. Saya kata kat PA saya, invite dia mai. Jumpa saya, kata nyemak-nyemak minum kopi. Dia mai oh tuan Dia kata, saya tak mau ikut mazhab apa -apa, ni. Apa-apa syfi'i ni mai mana? Saya kata macam ni. Jadi abang, abang, abang nak buat apa? Saya nak ikut Nabi tu. Direct pada Nabi. Kita pin terus. Straight to the point. Abang baca Quran. Tak? Baca. Abang belajar dah baca Quran. Belajar. Belajar dengan siapa? Ah, uh, Ustazah tu. Tahun cik-cik tu -cik lah, Ustazah lah tu. Masuk kapal, mengaji dengan kapal. Tak direct dengan Nabi. Pergi lah direct dengan Nabi. Pergi, pergi Madinah. Duh. Kau siapa nak cari Ustaz pula? Kau siapa nak cari Ustaz pula? Ustazah tu dia mengajar abang tu, dia mengaji dengan siapa? Sebelum dia mengajar abang, dia mesti mengaji dulu. Dia mengaji dengan tok guru dia. Tok guru dia mengaji dengan siapa? Tok guru dia. Tok guru dia, tok guru, tok guru, tok guru, tok guru, atas tok guru, last sekali pergi ke Nabi. Bukan last sekali dia pergi ke setan. Apa faham? Tak? Abang mengaji-mengaji pekah ni. Mengaji dengan siapa? Ustaz nu, ustaz nu, ustaz nu. Last sekali, dia pergi pada siapa? Imam Syafi'i. Imam Syafi'i pergi pada siapa? Pergi pada Imam Malik. Imam Malik pergi pada siapa? Pergi pada sahabat Nabi. Sahabat Nabi tu pergi pada siapa? Pergi pada Nabi. Dia bukan pergi ke Iblis. Ya abang tak nak ikut sahabat ni, tak nak ikut ulama' ni, siapa? Dia nak buat patua sendiri ni, pasal Kita tak layak. Satu kadang-kadang kasi -kadang jadi pening. Pelik-pelik zaman pelik. zaman sekarang ni tuan-tuan, kamera depan mata, mikrofon depan muka, dia boleh bercakap sendiri dia. Mengikut apa yang dia nak cakap. Maka keluarlah kenyataan yang hari ni yang bukan-bukan. Ajaran yang bukan-bukan. Pasal apa? Pasal kita duduk baca ni, jahil tapi mengaku pandai. Jahilun wa mujtahidun jahil. Dia rasa dia mujtahid pada hadiah jahil. Baik, ayatul munafik salas. Tanda-tanda munafik itu tiga. Iza haddasa kazaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khana. Rawahu syaykhani an abi hurairah. Alamat munafik. Tanda munafik itu tiga. Bercakap ketika berdusta, ketika bercerita. Ber, bercakap. Dua, mungkir janji apabila dia berjanji. Tiga, khianat apabila diberi amanah. Yang ni saya tak nak urai, tuan-tuan duk baca benda kecil di hadis ni. Baik, yang terakhir malam ni, yang keenam. Ayatul Izz. wa qulil hamdulillah allazi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk wa lam yakul lahu waliyyun minadh-dhulli wa kabirhu takbira wa rawahu al-imamu Ahmad baik apakah dia ayat yang menunjukkan kemuliaan Allah ayat dia ialah alhamdulillahi allazi lam yattakhiz walada wa lam yakul lahu syarikum fil mulk minadzul, wa lam yakul lahu waliyyun minadhul wa kabirhu takbira dan katakanlah segala puji hanyalah bagi Allah yang tidak mempunyai anak dan tidak mempunyai sekutu dalam kerajaannya dan dia bukan pula hina yang memerlukan penolong dan agungkanlah dia dengan pengagungan yang sebesar-besarnya. Tuan-tuan boleh ambil daripada mana ni? Tuan-tuan boleh ambil daripada surah Al-Isra ayat yang ke-111. Baca ayat ni selalu. Doa kita baca yang ni baca selalu insya-Allah Allah Taala berikan kemuliaan kepada kita, Allah berikan kebaikan dengan kita. Ayat dia senang je. Alhamdulillahillazi lam yattakhid walada walam yakul lahu syarikum fil mulk walam yakul lahu waliyyun min adzul wa kabbirhu takbira surah al isra ayat 111 jadikan sebagai permulaan kita percakapan kita mudah-mudahan ada kebaikan insyaallah kita sambung lagi pada kuliah yang akan datang saya minta maaf jika terkasar bahasa subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaihi bismillahirrahmanirrahim wal asr إن الإنسان لا خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم إنا نجعلك في نهور أعدائنا ونعوذ بك من شرورهم اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلق عليهم كلبا من كلابك يا قهار الجبار يا منتقم اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم والحمد لله رب العالمين سميت معه جيكا تركسر بحسا وبالله التوفيق والهداية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته